Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sairina ala darbihi ila yaumiddin. Alhamdulillah, segala puji dan syukur tani pada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita ni ke atas junjungan besar kekasih kita ni sampai hari kiamat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita ni bersama dengan baginda di dalam syurganya. Allahumma amin. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, pertamanya saya ingin mengatakan masjid ini adalah masjid tempat saya membesar. Rumah saya tinggal depan ini, saya seberang simpang ini. Jadi daripada dulu pindah ke Sengkurung 1990, mula berjinak ke masjid 1999, sampai pada hari ini. Jadi masjid ini adalah tempat saya membesar, rumah saya yang kedua. Alhamdulillah, Allah SWT memberikan saya kesempatan untuk bersama-sama dengan bis kita semua. Dan yang keduanya, saya ingin mengatakan, saya meletakkan setinggi-tinggi penghormatan kepada orang-orang lama kita ini di masjid ini. Daripada dulu sampai sekarang, saya masih perhatikan satu perkara yang indah berubah daripada dulu, yaitu ada beberapa orang lama kita ini di sini yang memang sebelum azan sudah duduk-duduk di sini. Subhanallah. Itu sampai sekarang saya kagum dan belum saya dapat kalahkanlah. Subhanallah. Jadi mudah-mudahan Allah SWT masukkan kita ini di antara hamba-hamba Allah SWT yang istiqamah. Tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, berfirman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinah وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. Surah Al-Hadid. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya Allah, i'lamu annamal hayatud dunya la'ibu wa lahu wa zinah. Ketahuilah oleh kamu bahawa sesungguhnya dunia Allah SWT ciptakan ini yang ada lain di dalamnya kecuali permainan dan tempat bermain-main yang sia-sia. Wa zinah, tempat perhiasan, di mana tempatnya kamu sentiasa berlomba-lomba di dalam berbangga-bangga. Wa takathurun fil amwali wal aulad, berbangga-bangga untuk kamu ini berbanyak-banyak di dalam perkara harta dan anak-anak. Ketahuilah ianya adalah seperti hujan yang turun, sebuah ladang yang indah, dituruni hujan hijau, datang musimnya, daun-daunan semua menjadi kering. Sedemikianlah Allah SWT jadikan perumpamaan dunia dengan yang sedemikian itu. Ketahuilah kata Allah Subhanahu wa taala bahawa sesungguhnya fil akhirati adzabun syadid. Pada hari akhirat adanya azab Allah Subhanahu wa taala yang syadid, dahsyat. Wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Akan tetapi ada juga redanya Allah dan keampunannya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ketahuilah bahawa sesungguhnya kehidupan dunia ni tidak ada lain kecuali kehidupan yang bermain-main yang melalaikan. Tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi syukur tadi pada Allah Subhanahu wa taala. Dunia ni adalah tempat ujian. Allah lahirkan kita ni ada bersebab.
Dulu kita ni tak ada, 100 tahun yang lampau kita ni berada di mana? Allah jadikan kita ni berada duduk di sini dengan ada sebabnya. Ada amanah, tanggungjawab dan tugas-tugas yang telah Allah SWT letakkan di atas pundak-pundak kita ni. Dan semua perjalanan daripada kita ni lahir sampai kita ni mati berjumpa dengan Allah, semuanya adalah perjalanan ujian. Sekali lagi subhanallah, alhamdulillah, bersyukur pada Allah. Saya sebelum hadir di sini tadi ada beberapa pihak saya maklumkan cancel, tidak dapat saya teruskan. Tapi alhamdulillah Allah sampaikan juga berada di sini sebab kurang sehat. Serumah ceret-beret, minta maaf. Muntah-muntah, anak saya 2 bulan pun muntah-muntah. Baru balik daripada hospital tadi lepas asar, antar ke hospital, sekarang bertahan. Saya sempat-sempati maghrib, saya katakan insya-Allah saya teruskan dan kita ni berada di sini bersama. Alhamdulillah, izin Allah Subhanahu wa taala. Nikmatnya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berfirman lagi Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdatsin illa istami'uhu wa hum yal'abun. Allah SWT mengatakan, sudah hampir waktunya kita ni manusia ni, waktu di mana kita ni akan dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, tapi banyak di antara kita ni yang lalai dan berpaling. Sehingga mana berpalingnya bizia ni? Itulah banyak ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala berdusing di telinganya. Illa istami'uh, didengarnya. Tetapi bis dia adalah di dalam keadaan yal'abun, masih dalam keadaan bermain-main. Sedangkan kata Allah, hampir sudah waktunya bagi manusia ni, waktu bis dia ni akan dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hidupan ini tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala adalah seperti seseorang yang masuk di dalam supermarket. Tatkala kita ni masuk ke shopping mall, mesti kita ni akan mencari barang-barang yang berkualiti. Bukan sekedarnya barang-barang yang murah-murahan, yang kita ni tahu kualitinya indah seberapa. Kalau dipakai sehari 2 walaupun murah kemudian hancur, ataupun tidak dapat dipakai lagi, malfunction. Jadi kita ni akan sentiasa mencari barang-barang yang berkualiti, yang baik. Yang lebih baik lagi adalah murah dan dianya berkualiti, dapat dimanfaatkan secara waktu yang panjang. Kita ni di dunia adalah sedemikian. Allah SWT ciptakan kita ni di dunia ni hanya saja untuk mencari barang-barang yang berkualiti. Ahsanu amala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup di dunia bukan yang lainnya kecuali ianya suatu ujian untuk menguji di antara kamu siapa yang paling best dia punya amalannya. Jadi di dunia kita ni adalah untuk mencari barang-barang yang best. Apa barang-barang yang best di sisi Allah? Di sisi Allah, barang-barang yang best itu adalah bersedekah. Yang best itu lagi apa? Bekerja dengan gigihnya mencari harta yang halal, bukan sekedarnya menunggu orang meminta-minta sana dan sini. Apalagi yang best di sisi Allah Subhanahu wa taala? Yang best di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah ia sentiasa melakukan amal-amal kebajikan, menolong orang, menjaga lidahnya, ini memfitnah, ini mengumpat, ini mengata perkara-perkara yang senonoh. Jadi bagi orang mukmin, keyakinannya adalah di dunia ini tempat mencari barang-barang berkualiti saja. Sedemikian. Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, saya diamanahkan untuk menyampaikan topik asing menjadi yang asing tapi istimewa. Apa maksudnya? Jadi suatu ketika Nabi SAW, ini yang bercerita ni Abdullah ibn Umar, anaknya Sayyidina Umar Al-Khattab. Jadi dia bercerita, suatu ketika katanya, akhadha Rasulullah SAW, Rasul SAW katanya memegang bahuku. Kemudian Rasul SAW bersabda, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abirus sabil. Jadilah engkau wahai Abdullah bin Umar di dunia ni, fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abirus sabil, seperti seorang yang asing, au
abirus sabil, atau orang yang melintas jalan saja. Abdullah bin Umar masa tu kanak-kanak, seorang anak kecil saja, bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Disapa Rasul, "Wahai Ibn Umar," katanya, "jadilah engkau di dunia ni seperti seorang yang asing." Apa yang dimaksudkan sebagai seorang yang asing? Pendatang. Seorang yang pergi travel ke suatu tempat yang ganjil baginya. Tidak pernah ya ke sana. Bukan daripada bahasanya, bukan daripada bangsanya. Pergilah ke Zimbabwe misalnya. Paling jauh lah sudah yang dapat saya fikirkan orang Brunei ni, ke Zimbabwe. Pergi ke Zimbabwe, bahasa berbeza, bangsa berbeza, budaya lain dan sebagainya. Singgah sampai ke Zimbabwe. Adakah seorang yang berada di sana tu orang yang belagak dan sebagainya? Tidak. Ia akan merasa rendah diri. Ia akan merasa asing. Orang yang asing ini biasanya akan memerhatikan sekajarnya. Aw'abirus sabil, atau kata Ibnu Hajar Al-Asqalani, awa tu maksudnya bal. Bal ini bahkan lebih baik lagi kalau engkau di dunia ni seperti seorang yang melintas jalan. Kalau orang melintas jalan ini, kalau misalnya orang transit lah, transit. Kalau umrah misalnya, transit dia di Dubai 5 jam misalnya. Ada orang transit di Dubai, duduk-duduk ya di airport, berfikir, kembali rumahku di sini. Indah kan? Orang yang melintas jalanan ini tidak akan berfikir panjang, angan-angannya pendek. Tidak akan berangan-angan panjang. Jadi orang-orang yang melintas jalanan ini hanya sekedar-kedarnya lah saja. Ia tidak akan berfikir, aku akan membuat villa di sini, aku akan membeli apartmen di sini. Boleh membeli, tapi ia tidak akan berfikir panjang untuk duduk di sana lama. Ia hanya transit di sana saja. Sedemikianlah orang yang hidup di dunia ini, seperti mana yang disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka hidup di dunia seperti seorang yang asing, ataupun mereka adalah seperti orang yang melintas jalan. Hakikatnya dunia, tuan-tuan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala, adalah singkat dan ia menipu. Singkat dan menipu ini kerana apa? Satunya adalah kerana manusia ni tidak tahu matinya bila. Manusia yang tahu matinya bila dan di mana. Jadi orang yang sentiasa hatinya disibukkan oleh dunia, mereka adalah orang yang terlalai. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi di dalam surah Thaha. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi lima hasyartani a'ma. Ya Allah, kenapa kami pada hari ini kena kumpulkan dalam keadaan buta? Mereka orang yang di dunia dulu ni bizya dalam keadaan buta, kena bangkitkan oleh Allah di akhirat kelak dalam keadaan buta. Lima hasyartani a'ma. Rabb, wahai Allah, kenapa kami pada hari ini dikumpulkan dalam keadaan buta? Wa qad kuntu basira. Sedangkan ya Allah, kami dulu di dunia ni kami celik. Kami nampak mata kami. Engkau beri kami penglihatan. Namun pada hari ini engkau kumpulkan kami dalam keadaan buta. Kenapa ya Allah? Kemudian Allah SWT menyambung dalam ayatnya, sedemikianlah Allah SWT kumpulkan sebab apa? Atas ayatuna fanasitaha. Datang ayat-ayat kami dulu di dunia kamu ni. Tapi fanasitaha, kamu lupa terhadap ayat-ayat Allah. Wa kadzalika yauma tunsa. Sedemikianlah pada hari juga kami lupakan. Wala'izbillah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dunia ni tatkala kita ni menjadi orang yang tergadai marwah kita ni disebabkan dunia, kita ni gagal menjadi seorang yang asing dan gagal menjadi seorang yang hanya melintasi jalan, maka mata kita ni mata hati sebenarnya. Mata hati kita ni akan disibukkan dan dibutakan dengan dunia. Buta terhadap apa? Akhirat. Matanya celik, dapat melihat dunia sekelilingnya ni. Saat itu ia berusaha untuk mau lagi diberikan satu gunung emas, mau lagi dengan satu gunung emas, sebab matanya celik, ia dapat melihat dunia. Tapi hatinya sudah terbuta terhadap melihat apa yang ada di akhirat. Jadi sebab itu Allah SWT mengatakan, kamu nanti pada hari akhirat dikumpulkan dalam keadaan buta.
Sebab dulu di dunia hati kamu dilalaikan dan disibukkan dan dibutakan oleh dunia. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Doa Allah SWT ajar dalam Al-Quran. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Wahai Allah, jangan engkau palingkan hati kami sesudahnya engkau telah memberikan kami hidayah. Ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Satu doa itu diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuzigh qulubana, hati sebenarnya. Jangan dipalingkan hati, bukan jangan dipalingkan mata. Sebab dunia ni ia berpenyakit di hati. Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita ni dengan memohon doa kepada Allah, ya Allah jadikanlah dunia di tangan bukan di hati. Lagi-lagi hati. Jadi gagal kita ni menjadi seorang asing atau pelintas jalan di dunia ada disebabkan hati kita ni. Imam Syafi'i rahimahullah, beliau dikatakan berjalan-jalan memegang tongkat, tapi umurnya masih muda. Jadi ditanyakan kepada Imam Syafi'i, wahai Imam, kami perhatikan badanmu masih segak, kakimu masih okey, kuat, tapi berjalan sana dan kemari, ke hulu ke hilir membawa tongkat, seolah-olah macam orang sakit kaki ataupun timpang. Kenapa? Kata Imam Syafi'i rahimahullah, kerana aku ingin mengingatkan diriku bahwasanya aku duduk di dunia ni seperti seorang pengembara. Perhatikan seorang pengembara, ia akan sentiasa membawa tongkatnya. Siapa yang biasa ke Shah Bandar naik bukit, apa dibawanya? Biasa tongkat lah. Kakinya sudah tidak bermaya lagi kan, oh kajar-kajar sudah, jadi bawanya tongkat naik. Jadi seorang pengembara ni biasanya ia akan bertongkat. Jadi Imam Syafi'i katanya, aku ingin mengingatkan diriku, aku hanya seorang pengembara di atas dunia ni, bukan sebagai seorang yang akan duduk berlama-lama di sini. Tuan-tuan yang rahmati Allah SWT, sedemikianlah kita ni sentiasa dilalaikan dan dilupakan terhadap akhirat. Bukan sedemikian yang diminta oleh Allah, akan kita ni akan menjauhkan diri kita ni daripada dunia. Kerana Allah SWT sendiri berfirman di dalam surah Al-Qasas, Allah mengatakan, wabtaghi fima ataakallahu daral akhirah. Kata Allah SWT, wabtaghi ini maknanya adalah bersungguh-sungguh, full time, bukan part time job. Wabtaghi ini bersungguh-sungguh secara full time. Wabtaghi fima ataakallahu daral akhirah. Bersungguh-sungguh secara full time kamu, kata Allah, untuk mengejar apa yang telah disediakan oleh Allah SWT, daral akhirah, pada hari akhirat, dunia di sana. Wala tansa nasibaka minad dunya, tapi jangan kamu lupa akan habuanmu di dunia. Yani kata ini tidak diminta oleh Allah SWT untuk meninggalkan dunia semuanya. Bahkan disemikianlah doa Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diajarkan, biar di tangan, jangan di hati. Artinya apa? Indah Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita ni tinggalkan semuanya, bukan di tangan, bukan di hati, indah. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengingatkan kita ni terhadap akhirat di dalam Al-Quran. Nabi SAW mentarbiyah, mendidik para sahabat ini secara live biasanya kalau tentang hal dunia. Saya bagi contoh. Suatu ketika Nabi SAW bersama dengan para sahabat melalui satu pasar. Didapati tempat-tempat pembuangan sampah ada seekor kambing yang sudah mati, bangkai kambing yang telinganya cacat. Kata Nabi SAW, wahai para sahabat, maukah kamu, kalau kamu diberikan kambing ini, nih barang ini. Ya para sahabat, ya Rasul, andai kambing ini masih hidup, pun kami tidak mau. Sebab telinganya cacat, pun kami tidak mau. Apatah lagi kalau sudah jadi bangkai, wahai Rasul SAW. Yang kata Rasul SAW, sedemikianlah dunia ini yang kamu kejar. Sedemikianlah dunia yang kamu kejar. Nabi SAW lagi pernah mengatakan dalam sebuah riwayat,
bandingan dunia dengan akhirat, syurganya Allah Subhanahu wa taala adalah seperti salah seorang di antara kamu yang meletakkan jarinya di lautan, kemudian diangkatnya. Apa yang tertinggal, sisa-sisa di jarimu itu adalah dunia, dan selebihnya lautan itu adalah yang tersedia di akhirat. Allahu Akbar. Tetapi hanya disebabkan air yang sedikit, bandingan yang sedikit anitah, kata ni banyak melaksanakan maksiat, wala'iyazbillah. Hanya disebabkan habuan yang sedikit ni tuan-tuan, kata ni terlalai dunia, sehingga mana berani untuk menerima rasuah, berani tangan untuk mencuri. Sedikitnya habuan di dunia ni tak dibanding dengan lautan ni tak. Mata kata ni sanggup kata ni tundukkan tatkala melihat seorang wanita yang tidak halal untuk dipandang. Disebabkan sedikitnya dunia ni tak, kata ni berlalai-lalai dalam niat kata ni untuk belajar. Ada yang belajar untuk niatnya supaya aku dapat first class degree. Kemudian aku dapat first class degree, aku akan dapat kerja yang baik. Kerja yang baik untuk aku mendapatkan gaji yang besar. Gaji yang besar supaya apa? Supaya aku dapat membeli kereta yang besar, untuk mendapatkan rumah yang mewah, untuk mendapatkan isteri yang cantik dan sebagainya. Jadi hujung akalnya tu terlalu rendah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu ma lakum إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله إذ ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Wahai orang yang beriman, Malakum ini bahasa Arab maknanya kalau bahasa kasarnya, bahasa Brunei itu, malakum, kenapa kamu ini? Cuma itu arti. Wahai orang beriman, malakum, kenapa kamu macam ini kan? Idza qila lakum unfiru fi sabilillah, tatkala dikatakan kepada kamu bergeraklah, berangkatlah di jalan Allah, itsaqaltum ilal ard, kamu ini seolah-olahnya tertancap ke bumi. Maknanya barat kan melangkah. Mendengar azan, rumah nyampir. Mendengar azan, Allahu Akbar, Allah, barat je. Lain. Melihat poster, Masya Allah, ada ceramah di Masjid Sultan Syarif Ali, kuliah maghrib pada hari Ahad, 26 hari bulan, 28. Pergi, baratnya, Allahu Akbar. Kenapa terakat badanku di katil ni? Atau di kursi tempatnya bermain video game, atau di tempatnya duduk melihat TV, Astro dan sebagainya. Itsaqaltum ilal ard, terakat barat badannya. Araditum bil hayatid dunya minal akhirah. Adakah kamu, kata Allah, kamu lebih redha kehidupan dunia dibanding dengan kehidupan akhirat? Fama matul hayatid dunya fil akhirah illa qalil. Ketahuilah oleh kamu, kata Allah, kehidupan dunia dibanding dengan kehidupan akhirat illa qalil, sangat sedikit. Sedemikian bandingan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling jelaslah dapat kita ni bayangkan. Apalah bayangan kita ni setitik air yang merekat pada jari dibanding dengan lautan itu kalau disimbah-simbah ke mana-mana indah habis. Allahu Akbar. Again, lagi dan lagi saya ingatkan pada diri saya sendiri. Kadang-kadang hanya disebabkan habuan yang sedikit merekat pada jari anita, kata ni payah menundukkan mata. Payah kita ni menjaga lidah untuk tidak berkata yang indah baik-baik. Payah kita ni melangkahkan kaki kita ni untuk ke masjid. Mudah-mudah kita ni mencuri barang orang. Kadang-kadang sentiasa saya bagi bandingan. Kadang-kadang kita ni saya berikan satu contoh. Bagaimana para salaf dulu Bizdani menjaga diri Bizdani. Abu Uthman namanya. Ia pernah katanya, ia bercerita kepada sahabatnya, katanya pernah aku menangis akan satu dosaku. Yang dosaku ni aku fikir-fikir, setiap kali aku terfikir aku menangis selama 40 tahun. Tekananku saya satu dosa ni, aku menangis 40 tahun. Selama 40 tahun aku tangisi dosa ni. Satu ni saya. Wahai Abu Sulaiman, apakah gerangan dosamu sehingga kau tangisi selama 40 tahun? Katanya, aku pernah menerima seorang tamu. Tetamu datang ke rumah,
ku hidangi dengan ikan. Habisnya makan, diambilkannya, ia keluar daripada rumah, diambilnya segenggam tanah daripada tanah jirannya untuk tetamunya ini membasuh tangan. Kalau kita ini ada air di tanah sana, payah kamu mengunjur air. Jadi bizia kadang-kadang mencuci tangan pakai tanah ataupun pasir. Jadi bila ku fikirkan sebenar-benarnya tanah itu bukan milikku, bukan hakku, haknya orang lain ku ambil. Tanah, subhanallah. Tanah, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, siapalah kisah sangat segenggam tanah diambil daripada tanahnya tu? Kedekut sangat juga. Ada orang melintas rumahnya esok, dilihatnya keluar, subuknya ditabuk. Orang itu mengambil segenggam tanahku nya. Melampau yo, ku caci RM5. Tanah ini di mana-mana lah, subhanallah. Segenggam tanah siapa yang kisah? Tapi baginya bukan haknya tu menjadi suatu perkara yang boleh menjahannamkan ke dia masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dipanggil sebagai wara'. Ya di dunia ni kan, kita diperhatikan tadi, ya di dunia ni ya kamu mengambil yang berkualiti saja. Yang tidak berkualiti tinggalkannya. Buat apa? Memberatkan mizan di akhirat kelak, memberatkan mizan yang baik. Buat apa memberat-beratkan mizan kita ni, timbangan kita ni pada hari akhirat kelak dengan barang-barang yang desnono? Falyakul khairan aw liyasmut. Berkatalah yang baik atau diam saja. Alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Jahannam yaslawnaha wa bi'sal qarar. وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعُوا فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ. Cuba kamu perhatikan kata Allah. Ada di antara manusia-manusia ini dia telah menggantikan nikmat Allah yang telah dikurniakan kepadanya dengan kufur, dan bahkan dia menghalang-halangi manusianya daripada ke jalan yang benar. Jahannam yaslawnaha wa bi'sal qarar. Bagi bizia ni yang lebih layak tempat tinggal bizia adalah tempat neraka Jahannam yang qarar, berpanjangan dan berkesudahan. Kul, katakan kepada bizia yang jenis macam mana ni, kul tamatta'u, biarkan tabis dia ni berseronok-seronok dah kamu, kata Allah. Fa inna masirakum ilan nar, kerana sesungguhnya tempat tinggal kamu adalah neraka Jahannam. Ada di antara kita ni yang telah diberikan kurniaan oleh Allah SWT dengan kurniaan yang cukup luas. Luasnya nikmat yang Allah berikan, tetapi banyak di antara kita ni yang mengkufuri nikmatnya Allah, dan kita ni gantikan nikmat Allah dengan kekufuran. Saya berikan contoh. Allah memberikan tadi nikmat tangan, tapi orang mengkufuri nikmat tadi dengan apa? Mencuri misalnya lagi. Allah berikan nikmat boleh berkata-kata, digunakan kata-kata yang boleh ia berpetah bercakapan ini untuk perkara-perkara menabur fitnah. Diberikannya nikmat Allah oleh Allah SWT akan penglihatan, dapat dia membaca Al-Quran, dapat dia menghafal. Nikmat tatkala kita ni dapat membuka Al-Quran, tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kami masa belajar di Malaysia kena bawa melawat oleh universiti. Kena bawa universiti tempat orang-orang buta, tapi hafal Quran 30 juzuk. Allahu akbar. Buta mata hafal Quran 30 juzuk. Apa Qurannya? Qurannya yang berdot-dot, dapat saya pandai membacalah. Dia pegangnya saya dibacanya. Subhanallah. Nikmatnya kita ni dapat memandang Al-Quran. Alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar. Bahkan bukan lagi digantinya nikmat Allah dengan kekufuran. Kawan-kawannya akan datang tempat kuliah ni, jangan tebak, jangan ni ku dulu ke mall ni. Jangan tebak kawan ni. Dina tu dulu kita ni di Kilap ada kedai baru namanya apa? Regent Square. Ke CB tadi jom. Berapa? Mana kelas kamu kuliah maghrib? Saya akan emphasize lagi apa yang disebutkan oleh Allah SWT akan asing ini.
gharibun. Bada'al Islamu gharibun. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, bada'al Islamu gharibun. Minta maaf, saya lupa matannya. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, bada'al Islamu gharib, datang Islam ini dalam keadaan yang asing. Tidak asing di mana? Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa Islam dengan agama yang menyembah satu Tuhan saja, Allah azza wajalla. Menyembah dan mengilahkan ia dan merububiyahkan Allah SWT. Tiba-tiba datang seorang ini kepada satu kumpulan manusia yang menyembah 360 berhala. Cukup bagi dia satu hari satu Tuhan, berpindah lagi kepada satu Tuhan yang lain. Datang seorang ini, dianggapnya perkara ini asing. Jadi kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, akan datang lagi Islam nanti pada hari kemudian, ianya akan dianggap asing pula. Fatuba lil ghuraba. Berbahagialah mereka yang dianggap asing ini oleh orang lain. Kadang-kadang kita ni merasa asing. Tatkala kita ni berpakaian menutup aurat, main bola, seluar panjang, ganjil kau ni. Main bola, macam mana? Ganjil tak bagi bizia tu, tapi sebenarnya yang ganjilan ni berbahagialah kamu, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, kerana ia telah mengikuti sunnah, menutup aurat. Pernah lagi balik daripada perantauan, balik ada mendengar cerita, ia putus dengan girlfriend boyfriendnya. Minta maaf, putus hubungannya antara lelaki perempuan ini. Ditanya oleh indongnya, kenapa kan kau putus ininya? Sekarang payah kau kawin. Tapi sebenarnya ia telah memiliki suatu perasaan bahwasanya kalau ku terus macam mana ini, keluar berdating saya macam mana ini, berjumpa-jumpa belum kahwin ini, berdosa kunia. Jadi ditinggalkannya. Tapi bagi orang lain dia anggapnya ganjil. Nak kau kahwin ke orangnya, jangan kok. Apalah ganjilnya? Saya dengan istri pun cuma itulah, kahwin bercinta selepas kahwin. Bukan pokok cerita kita ni. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, sedemikian yang Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan fatuba lil ghuraba. Berbahagialah mereka yang dianggap asing ini. Sebagai penutupnya tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam masa yang singkat ini yang sempat saya kongsi bersama. Yang pertamanya yang telah Ketani sebutkan tadi, bahwasanya Ketani telah memahami bahwasanya hakikat dunia ini adalah sebentar dan ianya adalah bermain-main. Yang keduanya adalah yang menjadi Ketani ini lalai adalah tatkala Ketani membiarkan hati Ketani tersibukkan akan dunia dan membutakan hati Ketani terhadap akhirat. Yang ketiganya adalah Ketani jangan terlalu menganggap diri Ketani ini keseorangan tatkala diasingkan oleh manusia. Kerana manusia-manusia yang terdahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka dianggap asing, tetapi tidak menghinakan mereka di sisi Allah. Bahkan mereka bertambah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang keempatnya adalah Ketani tatkala Ketani ingin melunturkan cinta pada dunia ini, maka berjinak-jinaklah dengan bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Berfirman Allah Subhanahu wa taala, auzubillahi minasyaitonir rajim. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan 'azima. Allah Subhanahu wa taala berkehendak pada kita ini, wahai hamba-hamba Allah semuanya, tetamu Allah wallahu yurid, Allah berkehendak, suka sangat ayyatuba alaikum, agar kamu semuanya, kata Allah, bertaubat. Sedangkan walladzina yattabi'una asyahawat, orang-orang yang mengikuti syahwat, berkehendak ke atas kamu untuk antamilu mailan 'azima, kamu sejauh-jauhnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa alladzi yuqbalu at-taubata 'an 'ibadihi, Allah Subhanahu wa taala dia menerima taubat hamba-hambanya. Wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun, dan Allah mengampunkan segala dosa-dosa kita ni. Allah Maha mengetahui apa yang kita ni kerjakan. Ustaz, dulu saya pernah berzina, sekarang saya bertaubat, ingin bertaubat pada Allah. Allah ampunkan tak? Wa ya'fu 'anis sayyi'at, Allah ampunkan semuanya. Ustaz, dulu saya pernah berganja, selalu dengan kawan-kawan saya ni, bahkan dalam poket saya sekarang ni Ustaz, walaupun saya hadir di masjid, ada dadah. Macam mana Ustaz? Wa ya'fu 'anis sayyi'at, wahai tetamu Allah,
Allah Maha Mengampun. Diampunkan ya semua. Ustaz, saya sebenarnya ada kebiasaan saya duduk di dalam bilik berkeseorangan, menonton perkara-perkara yang lucah di bilik berkeseorangan. Adakah Allah akan ampunkan? Wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Allah tahu apa yang kamu kerjakan, jangan terisau. Walaupun dosa-dosa kita ini ananas sama, memenuhi langit dan buminya, kata Allah, rahmatku lebih besar daripadanya. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah kata, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Para rasul dulu ini menyerukan kepada umatnya, kamu beristighfarlah kepada Allah. Innahu kana ghaffara. Allah ini pengampun. Macam mana pun dulunya kamu mensyirikkan Allah, kalau kamu bertaubat, Allah akan ampunkan semuanya. Bukan itu saja. Yursilis samaa 'alaikum midrara. Allah turunkan kamu hujan untuk menumbuhkan dengan damainya bumi kamu. Tanam-tanaman kamu subur insyaallah. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Bahkan Allah akan berikan kamu anak-anak dan harta yang banyak. Allahu Akbar. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, sedemikianlah kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah sungguh berkehendak pada kita ini akan bertaubat. Diciptakannya syurga untuk Bani Adam. Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala syurga itu untuk Nabi Adam alaihi salam. Punjuk untuk hamba-hambanya yang bertakwa, yang memelihara dirinya. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Diberikan kepada kamu, kata Allah Subhanahu wa taala, para malaikat yang menyambut dia di pintu-pintu syurga ni, salamun alaikum. Bagi kamu adalah salam. Tibtum, well done. Kamu telah melakukannya dengan perkara yang baik di dunia. Dulu kamu menahan diri kamu dengan baik daripada melakukan maksiat. Kamu laksanakan, kamu jarihi, kamu karihi agama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mana Allah Subhanahu wa taala menjadikan kamu salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Silakan masuk. Selama-lamanya kamu berada di dalamnya. Tuan-tuan dan rahmati Allah SWT, sedemikianlah mudah-mudahan kita ini menjadi orang-orang yang asing di dunia. Dan setiap saya merasakan diri kita ini orang yang melintas jalan. Kalau kita ini transit kan, yang paling banyak kita fikirkan bukankah membina rumah kan? Yang paling banyak kita fikirkan pukul berapa flight kau ni dari Batah ni, gate nomor berapa? Itu saya difikir-fikirkan ni. Tidak ada lagi fikir yang lain. Kan tidur pun dah lena. Sedemikianlah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya mohon kemaafan dan permohonan maaf kepada tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kepada para ayahanda, kepada para ustaz, kepada sahabat-sahabat dan adik-adik yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita ni bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.